ada tiga perkara ya yang saya nak ulas uh, yang mana uh, yang pertama ya isu yang membabitkan uh, kekecewaan yang mana Sarawak uh, seolah-olah uh, nak keluar daripada Malaysia Itu yang pertama yang kedua adalah kerajaan pusat uh, tidak pernah untuk nak menunaikan uh, janji MA63 yang ketiga adalah isu yang melibatkan kerajaan Sarawak dan kerajaan pusat melibatkan uh, Petronas dan Petros uh, belum ada jawapan daripada Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkenaan dengan isu ini Okey, saya nak pergi kepada satu isu yang menjadi hangat sekarang ini, topik hangat ya. Eh, dalam kenyataan yang dikeluarkan oleh Setia Usaha Agung GPS, yaitu Datuk Seri Alex Jan Alexander Nantalinggi. Yang mana dalam kenyataan Datuk Seri Alexander Nantalinggi Beliau berkata, mungkin Sarawak tidak pernah ya. Mungkin Sarawak tidak pernah ditakdirkan bersama Malaysia. Kenyataan ini dikeluarkan bukan oleh calang-calang orang. Alexander Nantalingi ini adalah cucu kepada Tun Jugah. Tun Jugah adalah orang yang bertanggungjawab dalam menandatangani perjanjian penubuhan Malaysia tahun 1963. Dan beliau juga yang pergi ke London waktu itu untuk mewakili uh, Sarawak. Jadi kalau kita lihat perkara ini, kenyataan begini telah pun dikeluarkan. Saya lihat komen-komen daripada penyokong-penyokong ataupun saya lihat ada satu posting yaitu daripada geng-geng parti politik Malaya dalam isu ini. Pertama, yang saya lihat di sini mereka menyatakan bahawa kalau Sarawak keluar daripada Malaysia katanya Sarawak akan dijajah oleh China Sarawak akan dijajah oleh Indonesia sekarang ini perairan pun China dah masuk ceroboh ini yang dikatakanlah kepada Sarawak Saya nak bagi tahu perkara-perkara ini tak perlulah kita nak menakutkan orang Sarawak tak perlu. Saya nak beritahu, kalau seandainya perkara ini berlaku, kalau kamu nak cakap Sarawak, Brunei tu. Brunei tu lagi kecil daripada Sarawak tu. Ha. Dan bukan mudah untuk orang nak mengambil juga hak Sarawak dan sebagainya. Jadi tak perlulah nak cerita macam tu. Ha. Indonesia pun dah tanah Sarawak lah. Indonesia pun banyak lagi tanah dia. Ha. China pun dia tak kacau lah. Jangan bermain sentimen menakutkan orang. Dulu Singapura keluar daripada Malaysia. Macam itulah juga pemimpin Melayu cakap. Kalau Singapura ni keluar daripada Melayu, kan? Apa yang Singapura ada? Dia kata, air tak ada, elektrik tak ada, ekonomi tak ada, minyak tak ada. Tapi hari ini, Singapura antara satu wilayah ataupun negara yang berdaulat hari ini yang telah pun membuktikan bahawa Singapura antara negara yang terbaik di dunia dan Singapura lebih beruntung keluar daripada Malaysia kerana tak, tak terlibat dengan rasuah. Saya ingat kalau Singapura berada dalam Malaysia hari ini, hmm, habis. Cerita Singapura silap-silapnya jadi macam cerita apa? Pulau Pinang dengan Kedah. Ha. Itulah dia. Sebelum kita nak pergi ke cerita ini. Dulu kalau Singapura tak keluarkan setiap 8 tahun, Perkara-perkara yang mungkin 50 tahun Singapura akan keluarkan setiap 8 tahun Setiap 50 tahun Singapura akan keluarkan perkara-perkara lama dia Kamu orang tahu tak? Ideologi yang ditanamkan kepada rakyat di Malaya itu adalah Singapura keluar daripada Malaysia. Ha. Singapura itu bukan keluar daripada Malaysia. Dikeluarkan oleh siapa? Ramailah pemimpin-pemimpin parti politik Melayu yang bermain sentimen Melayu, main sentimen kaum, agama yang ada dekat Melayu tu. Kamu tengok Singapura ni dah keluar. Ini tanah Melayu dulu yang ni-ni-ni. Yang keluarkannya pemimpin Melayu. Ahli parlimen Melayu yang majoriti dalam parlimen itu yang tolak Singapura. Ha. Jadi itu dia punya cerita. Sama juga dengan cerita Sarawak ini. Cerita kalau kita nak cerita ke situ. Lepas itu ada dah berulang kali dah saya cakap. Dah berulang kali saya cakap dalam live saya, dalam kenyataan media saya berkenaan dengan isu penjawat awam. Ha. Banyak kali saya dengar berulang-ulang perkara yang sama. Ramai yang begitu fanatik dengan parti politik yang ada di Melaya yang selalu kata kalau tak ada penjawat awam daripada Malaya datang berkhidmat membantu Sabah dan Sarawak dalam pendidikan, dalam segi keselamatan. Selalu saya dengar ini. Kau ingat kau orang boleh maju? Saya nak bagi tahu, mana-mana penjawat awam yang ada di Malaysia ni yang berkhidmat untuk Sabah dan Sarawak termasuk yang berkhidmat dekat semenanjung Rata-rata gaji kamu orang itu dibayar oleh kerajaan Sabah dan Sarawak. Termasuk bila kamu dah berkhidmat dekat Sabah Sarawak, kamu dibayar lagi elaun lebih. Ada yang kata, kalau macam tu tak payah kami datang. Kamu jangan minta kerja kerajaan kalau kamu nak cakap macam tu. Jangan minta jadi cikgu, jangan minta jadi doktor, jangan minta jadi askar, jangan minta jadi polis, jangan minta jadi immigration. Jangan minta jadi custom. Sebab gaji kamu itu hampir separuh Daripada pembayaran gaji penjawat awam yang di Malaysia ini dibayar oleh kerajaan Sabah dan Sarawak. Kenapa saya cakap macam ini? Kenapa saya berani cakap macam ini? Hasil negeri Sabah 60% pusat ambil. Hasil minyak Sabah dan Sarawak 90% pusat ambil. Untuk apa? Kebanyakan duit itu digunakan untuk bayar gaji penjawat awam. Ha. Dan juga untuk menstrukturkan kerjaan pusat yang ada. Bajet-bajet yang ada tu kebanyakannya adalah duit asli Sabah Sarawak. Jadi jangan berdabik dada seolah-olah kami Sabah Sarawak ini oh meminta simpati dengan pusat, meminta bantuan daripada pusat. Bukan begitu. Itu sebabnya perjanjian MA63 itu kita tunaikan untuk okelah pusat. Kami bagi duit minyak, Bayangkan mana ada wilayah yang bagi duit hasil dia sampai dia ambil sedikit bagi dekat pusat besar mana ada Sabah Sarawak saja. Hari ini kamu orang nak persoalkan isu ini isu ini. Kota Kota Guru pun kau orang sebat. Kota Guru pusat sebat. Kota tentera pusat sebat. Kota polis kota imigresen. semua kerajaan pusat sebat untuk negeri yang ada di Semenanjung. Hari itu dah kantoi sekali. Apa terjadi? Kota guru untuk Sarawak dah bagi tahu dah kerajaan Sarawak cakap, ini kota guru Sarawak. Fadlina masih lagi ambil. Macam tu juga kota tenteranya dan sebagainya. Ha. Nah. Kami ni saya dah tengok dalam penjawat awam. Kami Sabah Sarawak Kerja dengan menjadi penjawat awam. Terutamanya dalam ten, polis tentera. Tentera lah paling sedih untuk Sarawak ni. Belum ada satu tentera yang ada di Sarawak. Tidak pernah berhikmat di Semenanjung. Pergi tanya. Mana satu tentera yang kerja dekat... Tentera yang asal daripada Sarawak, asal daripada Sabah. Tak pernah kerja dekat Semenanjung. Tapi... Berapa banyak tentera yang di semenanjung tak pernah berkhidmat dekat wilayah Sabah Sarawak. Ha. Kami pun berkhidmat juga dekat sana. Saya dulu berkhidmat dekat semenanjung. Tapi saya akui bahawa kita ni Malaysia. Ha. Jadi hari ini kalau kamu orang nak fikirkan kami orang ni bodoh, kami dah tak bodoh. Jadi saya nak jelaskan isu ini, jangan ada lagi nak cerita, oh isu keselamatan Sabah Sarawak itu adalah bidang kuasa kerajaan pusat pusat kena laksanakan kerja ini sebab itu adalah tertunai dan termaktub dalam MA 63 kalau pusat dah tak nak itu yang menteri Sarawak itu yang Seto Usaha Agong GPS ni cakap iaitu Datuk Seri Alexander Natalinggi ni cakap kalau tak nak lepas jangan kata oh kalau Sarawak nak keluar keluar saya nak bagi tahu kenapa Sabah dan Sarawak ni tak boleh keluar Malaysia. Kalau ahli parlimen semenanjung yang ada hari ini bersetuju Sarawak Sabah keluar, bentang dalam parlimen. Sokong. Kalau saya sebagai ahli parlimen Sarawak, saya akan usulkan benda tu dalam parlimen. Saya akan buka ini dalam parlimen untuk sekali saya nak dengar. Supaya penyokong-penyokong politik, orang-orang Semenanjung berhenti bercakap benda ni saya akan bentang. Okey? Okay? Saya bentangkan Sabah Sarawak keluar daripada Malaysia. Saya bentangkan dalam parlimen. Sebab benda ini ada kuasa dekat ahli parlimen nak bentangkan. Ha. Nah. Macam itu Singapura keluar dulu. Tapi kalau dekat luar, engkau orang kata, oh Sabah Sarawak keluar, Sabah Sarawak keluar. PAS, penyokong PAS, pemimpin PAS, pemimpin bersatu, pemimpin AMNO, pemimpin PKR, pemimpin DAP Takut Tak berani ha, Macam mana? Itu saya nak jawab dalam isu Sabah Sarawak ini Saya tengok dekat media sosial hari ini Bukan main lagi hebat Dia orang cakap pasal isu Sabah Sarawak ni Tak payah Saya cakap betul Melaya Kuasanya ada di pusat Sabah Sarawak Ada kuasa di kerajaan negeri Sabah Sarawak kalau setakat engkau daripada negeri Melaka, engkau daripada negeri Perak, engkau di bawah Melaya. Tidak perlu engkau nak bercerita tentang isu Sabah Sarawak ni. Sebab engkau negeri dalam Melaya tau. Dalam kita tubuhkan Malaysia dulu, dia hanya ada Melaya, Sabah, Sarawak dan Singapura. Jadi kalau orang daripada Kelantan lebih-lebih nak komen pasal Sarawak, tak payah. Kalau engkau daripada Selangor lebih-lebih nak komen pasal Sarawak, tak payah. Kau daripada mana lagi? Negeri Sembilan ke polis ke Kedah ke, ke tak payah. Kau pun tak layak. Yang layak nak bercakap untuk Sabah Sarawak sekarang ini. Kerajaan Sabah Sarawak, rakyat Sabah Sarawak dan kerajaan pusat. Hmm. Itu dia. Ini tak habis-habis. Benda ini daripada dulu tahun 1963 yang kamu orang kencing. Pasal apa? Siapa yang tipu? Yang kedua dalam isu ini. Saya selalu dengar Tadi pun saya ada jawab dekat media sosial. Pemimpin Sabah Sarawak layak mencuri duit. Ah ha, disebutlah arwah Tek Mahmud dan sebagainya. Saya nak bagi tahu, kalau pemimpin Sabah dan Sarawak curi duit, duit mana yang pemimpin Sabah Sarawak curi? Kalau pemimpin Sabah dan Sarawak curi duit Sarawak, itu duit Sarawak. Adakah pemimpin Sabah Sarawak curi duit kerajaan pusat? Tak ada. Pemimpin Sabah dan Sarawak belum pernah curi duit dekat kerajaan pusat. Siapa yang buat hutang dekat kerajaan pusat? Semuanya parti politik Melaya. Hutang 1.3 triliun siapa yang buat? Hari ini kita tengok beratus juta. Berbilion. Yang hilang. Berlaku ketelisahan di pusat disebabkan apa? Sebab ahli politik Melaya itu sendiri. Dan kamu kata pemimpin Sabah Sarawak rasuah. Kalau ada rasuah dekat sini tangkap. Itu satu hal. Yang kedua, dia pun tak curi duit dekat Melaya. Yang kami minta hari ini adalah hak daripada kerajaan pusat yang kerajaan pusat tersebut. Yang rasuah, yang merompak duit Sabah Sarawak, ini kerajaan pusat. Bukan kami minta duit daripada negeri Melaka, bukan minta daripada negeri Sembilan, bukan. Ini nak ambil duit kami yang dah diambil tu. Lepas tu kau orang netizen, kau penyokong PKR. Kau penyokong DAP, kau orang penyokong PAS, penyokong Amanah, penyokong Parti AMNO. Nak bedal kami isu ini, nak kata kami tamak. Kami ambil duit kami. Hak kami, milik kami. Untuk apa? Untuk pembangunan negeri kami, untuk pembangunan wilayah kami. Bukannya kami minta duit pusat, bukan. Kami tak ganggu duit-duit negeri-negeri lain kat semenanjung ni. Sebab tu saya kata, tidak ada hak untuk negeri-negeri di semenanjung tu nak komen tentang isu Sabah Sarawak ni. Apalagi kamu nak ungkit itu ini. Sebab ini adalah melibatkan kerajaan pusat sahaja dan wilayah Sabah dan Sarawak. Kami sebagai rakyat Sabah dan Sarawak berhak komen isu ini. Nah. Sebab ini tak melibatkan negeri-negeri dalam Semenanjung tu. Saya nak pergi, isu pusat tak tunaikan janji ini. Ini bukan isu Anwar Ibrahim tau. Yang kami bangkitkan ini bukan disebabkan Anwar Ibrahim hari ini jadi perdana menteri. Yang kami bangkitkan hari ini adalah isu ini adalah berlanjutan daripada tahun 1963 sampai sekarang. Kenapa benda ini daripada dulu sampai sekarang tak tertunai? Mungkin pemimpin kami dulu kurang ilmu. Zaman itu kurang internet. Zaman itu kurang pendedahan untuk tahu tentang perkara-perkara ini. Hari ini zaman dah perlu berubah. Minda anak-anak muda telah pun bijak, pandai semua bersekolah dan mereka tahu. Dan mereka juga merasakan terutamanya pedalaman Sabah Sarawak yang merasa susah. Mereka dah tahu bahawa kenapa benda ini berlanjutan begitu lama. Apa sebabnya? Bila anak Sabah dan Sarawak cari, sama macam saya. Cari, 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 cari. cari kita jumpa puncanya. Puncanya rupa-rupanya kerajaan pusat penipu. Dan kita tengoklah janji Anwar Ibrahim tu. Tunaikan MA63. Saya tengok dekat komen tadi. Beria-ia tau. Geng-geng PKR, geng-geng DAP, geng-geng PH nak komen. Beria-ia komen. Anwar Ibrahim sekarang ini baru 3 tahun dah tunaikan 6, 7, 15. Kau tahu tak apa yang Anwar Ibrahim ni tunaikan? Benda yang tak melibatkan duit, benda yang orang kata Sabah Sarawak ni dapat, bukan free. Saya ambil contoh Sarawak. Saya nak bagi tahu dekat orang kat Malaysia ni. Sarawak ambil balik pelabuhan Bukan free, bayar Patutnya free lah Benda hak milik kami Pelabuhan di dalam wilayah kami Kenapa nak kena bayar? Bayar Sarawak Nak ambil bank Apa Sarawak perlu buat? Terpaksa beli saham dekat Apin Bank Untuk menjadi pemegang utama Saham Apin Bank tu Sarawak terpaksa beli Dengan cara Keluarkan duit. Sarawak nak ada penerbangan sendiri, kau ingat free. Beli mas wing tu. Apa dia yang Perdana Menteri Anwar Ibrahim laksana untuk Sarawak sekarang ni? Yang nampak kesan dia, yang nampak besar untuk Sabah, tak ada. Tiga tahun apa dia? Siapa rakyat Sarawak yang ada dekat sini? Bagi komen apa sebenarnya yang Anwar Ibrahim sekarang ni bagi. Daripada segi Sabah dan Sarawak ini. Tak ada. Sebab itu, kita lihat bahawa perkara ini. Dan sehingga kan Anwar Ibrahim dah tukar pula menteri. Sama juga. Saya dah tunggu dua tahun ni pula. Dashboard apa yang menteri baru yang Anwar ambil daripada PKR ni nak buat tentang dashboard ni. Jadi bila kami tuntut isu ni tak payahlah netizen daripada semanjung beria-ia, beria-ia kena ni. Kamu tidak berhak, tahu tak? Kami tak ganggu negeri polis pun. Kami tak ganggu negeri Kelantan pun. Kami tak ganggu negeri Pulau Pinang pun. Kami tak ganggu negeri Selangor pun. Johor pun, Melaka pun, negeri Sembilan ke, Perak ke, Pahang ke, kami tak ganggu. Ini adalah tuntutan melibatkan Sarawak, Sabah dan Kerajaan Pusat saja. Jadi tuntutan ini penting. Untuk apa? Pembangunan Sarawak. Untuk apa? Pendidikan Sarawak. Untuk apa? Keselamatan juga penting. Kalau ada duit kita boleh buat pagar-pagar keselamatan. Kalau nak harap kerajaan pusat, apa yang ada? Berpuluh tahun Sarawak menunggu kerajaan pusat. Sampai hari ini. Apa yang ada? Anwar Ibrahim tiga tahun macam itulah. Sabah macam itu saja tiga tahun. Tanya orang Sabah, apa yang Anwar Ibrahim sudah buat 3 tahun dekat Sabah hari ini? Tak ada. Jadi saya cakap benda ini, benda yang realiti dia. Tak payahlah nak ugut-ugut 3A dengan saya, tak payahlah. Benda ni nak bertapis-lapis bercakap, nak bertapis tapi cakap. Sampai bila kami nak bertapis tapi cakap? Sampai bila kami nak bercakap tumpang lalu, bercakap tentang isu ini? Kalau orang semenanjung bercakap celupal boleh. Kalau kami terus nak kena tahan, terus nak kena ni. Ahli politik semenanjung terang-terang cakap. Buang saja MA 63. Hidup lagi hari ini. Tak ada pun masuk ISA. Menyalak saja. Gunakan kuasa orang orang. Gunakan kuasa pusat untuk orang menekan orang Sabah Sarawak. Ini namanya dah macam anjing tau tak? Perangai. Nah, apa tak geram tu Asal orang Sabah Sarawak bercakap sikit tentang hak Sabah Sarawak. Gunakan kuasa pusat. Gunakan polis. Gunakan MC-MC. Kepala bapa dia. Kebebasan bersuara macam tu. Ini bukan saya fitnah. Ini bukan saya ni. Ini adalah satu kebenaran. Yang perlu dibuat sebab itu kalau kamu tengok. Dulu, Datuk Seri Jeffrey Ketingan ditekan. Ditekan sampai masuk ke, ke dalam ISA. Kebenaran dia hari ini dia tetap jadi ahli parlimen. Kebenaran dia hari ini jelas bahwa MA63 macam ini. Kamu ni ingat? Oh, kalau kamu tahan, kami orang pasal isu MA63 ni, kami ingat. Kami ni nak gentar. Ini bukan perkara main-main. Ini bukan perkara politik, tetapi perkara yang memang hak. Yang ada sampai bila kamu nak kencing macam tu? Isu yang ketiga ni. Isu Petronas dan Petros ni. Isu hak minyak wilayah Sabah dan Sarawak ni. Sampai hari ni, Anwar Ibrahim membisu, tahu tak? Aku tak tahulah. Apa sebab Anwar Ibrahim membisu hari ni? Benda ni tengah hangat, dia duduk diam-diam. Kenapa suruh Azalina jawab? Apa kapasiti Azalina nak jawab isu minyak Sabah dan Sarawak ni? Apa isu Petros dan Petronas ni? Kenapa Anwar Ibrahim tak jawab sendiri? Apakah Anwar Ibrahim ni suka main belakang? Agak kasar saya bercakap ni. Apakah Anwar Ibrahim ni suka main belakang? Bayangkan Anwar Ibrahim pergi runding dengan Abang Joe. Anwar Ibrahim mewakili kerajaan pusat. Abang Jo mewakili kerajaan Sarawak sebagai premier. Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Pergi runding ni, meeting baik-baik. Anwar pun balik. Selesai. Selesai Anwar Ibrahim balik. Petronas daripada belakang tiba-tiba heret kerajaan Sarawak. Heret kerajaan pusat ke mahkamah. Saya nak tanya. Azalina sebagai menteri di Jabatan Perdana Menteri bercakap untuk isu ini pada saya pun tak layak. Petronas di bawah siapa? Petronas di bawah Perdana Menteri. Siapa yang berhak bercakap? Perdana Menteri. Kenapa Perdana Menteri tak cakap? Kenapa nak tolak Azalina? Petronas pergi heret Kerajaan Pusat dengan Kerajaan Sarawak ke mahkamah. Atas arahan siapa? Pemimpin Sarawak sekarang ni pun tanya. Kami rakyat Sarawak pun tanya. Siapa dia di bawah Petronas yang berani sangat heret kerajaan Sarawak, heret kerajaan pusat ke mahkamah? Sebab tu saya selalu kata, kalau ini yang Petronas nak, kita Malaysia boleh bubalkan Petronas ni tau. Petronas ditubuhkan dalam parlimen. PDA, undang-undang yang digunakan oleh Petronas, PDA tahun 1974 ditubuhkan juga di dalam parlimen. Kenapa tiba-tiba Petronas ni Dah macam satu wilayah, dah macam satu negara mau heret wilayah, mau heret negara ke mahkamah. Petronas heret kerajaan pusat maksudnya apa? Petronas heret negara tau. Petronas heret Sarawak. Sarawak ni sebuah wilayah tau. Tapi Petronas ni apa? Hanya syarikat yang ditubuhkan di dalam parlimen. Tiba-tiba nak pijak kepala Parlimen nak pijak kepala wilayah Sarawak. Secara logik kita fikirlah. Anwar Ibrahim sampai hari ni. Sebab itu saya kata. Anwar Ibrahim suka main belakang. Cuba kau tengok. Kamu orang tengok. Apa Anwar Ibrahim buat? Dah bincang ni. Dah bincang elok-elok. Balik dia habis bincang dengan Abang Jo. Eh Petronas pergi jalan belakang pula pergi bawa. Ha. Hmm. Kalau benda ni isunya selesai, tak ada masalah. Apa-apa yang apa yang masalah sekarang ni? Yang Petronas takut sangat. Kalau Petronas tak tamak, simple cerita aja. Saya nak bagi tahu begini lah, bahasa kasarnya. Kalau Sarawak tak duduk dalam Malaysia, kalau Sabah tak duduk dalam Malaysia, Petronas boleh gali minyak ke dekat Sarawak tu. Dia boleh gali tak? Ha. Huh. Tapi tamak dan rakus. Kalau Petronas, kalau Sabah Sarawak tak duduk dalam Malaysia, Petronas tak boleh gali minyak kat Sabah Sarawak. Itu satu hal. Kalau Petronas tu, kalau Sabah Sarawak tak duduk dalam Malaysia, Petronas nak jual minyak nak jadi agligato kat dekat Sabah Sarawak pun tak boleh. Kenapa nak tamak sangat? Ha. Nah. Sebab itulah apa pun yang ada dalam Malaysia dia boleh lingkup. Sebab apa? Perangai-perangai yang ada dalam Malaysia ni sudah tak betul semua. Dah beratus bilion dah tahu aset Petronas tu. Hasil daripada kisahnya yang 10 juta aja daripada mulanya dia punya ni. Tapi kau masih nak tamak. Ha. Ada Petronas bantu Sarawak untuk nak buat jalan raya ke apa? Tak ada. Ini keluar lagi cerita ini. Sabah dan Sarawak are not the part of Malaysia. Sabah Sarawak is under Filipin. Ini lagi satu daripada tadi saya jelaskan. Tidak adanya begitunya. Kalau kau nak nakutkan orang Sabah Sarawak, oh nak anda Filipina, oh nak anda Indonesia, dia bukan macam tu. Kalau macam itu, singa Brunei tu yang negara kecil tu nak jadi macam mana? Sebab itu saya kata, tak payah penyokong politik, penyokong Anwar Ibrahim, kau tak payah bercakap penyokong UMNO ke penyokong parti Melayu ni kau orang tak payah bercakap dalam isu MA 63 ni. Satu hal, kau orang bukan kau orang bukan duduk di Sekat Sarawak pun. Nah. Kau orang berbahagialah. Tukang sebat duit daripada Sabah Sarawak yang kami ni, yang orang Sabah tu. Jalan lubang-lubang -lubang apa semua tu. Sebab itulah Perangai kamu orang itulah kamu tengok Kamu orang tengok eh Barisan nasional UMNO Barisan nasional ada dekat Sabah Kamu orang tengok Apa jadi? Penuh Penuh Sekarang ni Penuh Pelipin Penuh orang asing dekat Sabah Tengok Sarawak Tak ada UMNO masuk Sarawak Mana ada orang sebarang-sebarang boleh masuk Itulah sebab tu kalau kita tengok Semenanjung sekarang ni, berapa banyak pendatang asing? Sikap ke orang tu lah. Tengok Najol, kan, pendatang asing. Yang bekerja tanpa permit. Berlambak. Hmm. Tapi sibuk. Sibuk. Sibuknya Penyokong-penyokong politik Semenanjung ni sibuknya nak jaga Sabah Sarawak. Sibuk nak jaga Sarawak ni. Kau jaga Semenanjung kau tu. Pendatang asing kau penuh dekat sana. Bangla dah penuh. Indonesia dah penuh. Vietnam dah penuh. Filipina dah penuh. Semua dah penuh. Itu pun orang tak mampu jaga. Ada hati nak jaga Sarawak juga. Hmm. Itulah. Perangai itu, kepuh dengan hal orang lain. Isu ini kerajaan pusat, Sabah, Sarawak saja. Tak payah kepuh. Ini penyokong politik. Sebab itu lepas ini, masuk PRU ke PRN Sarawak ini. Nah. Saya harap orang Sarawak tolak aja mana-mana parti Melayu ni. Bikin susah saja kan. So, saya tak nak lama-lama lah. Saya duduk dekat panas ni. Saya so, bercakap pun panas. Sekian, terima kasih.